Zia lintas. Tak boleh. Wah. Okey, sekarang kita nak ke mana? Art of Speed. Kita nak pergi Art of Speed. Dekat sini ada banyak kereta-kereta modified, motor modified, modified, Zia modified, Zia modified. Semua modified. Kan? Kereta, tepi. Zia, ni kereta drift. Percaya tak? Ni kereta drift. Abang kambing. Mana abang kambing? Tak, dia kambing betul-betul. Oh, ada kambing betul. Baba kan? Baba ada jawapan untuk Zia. Zia tanya, sini ada kuda tak? Sini ada kuda power. Kuda power tu apa? Horsepower. Sini ada horsepower. Kuda tak ada. Tengok custom. Nampak dia punya tengkorak-tengkorak. Ni cantik. Tengok ni custom. Power kan? Lihat tu. Motor lipat. Depan tu dia tukar GTR. Okay, sure. Dia suka yang ni. Kalau dia ada bling-bling. Suka tak BM ni? Dia fully carbon fiber kan? Okay, antara impian Baba apa? Baba nak pasang body kit Phantom. So tujuan kita nanti kita akan pasang body kit Phantom. Ni Natang. Tahu kenapa Natang? Pasal dia horse Natang. Okay, ni kereta antara yang legend je, NSX. Z4 ni Baba suka, tapi dia 2 pintu and dia tak ada bonnet. So nak bawa basikal Baba tak boleh. So hari tu Baba tak jadi. Sekejap tengok bumper dia. Dia pakai air suspension. Air suspension ni dalam kereta boleh kontrol. Tekan. Tekan. Tapi tengoklah dia punya bonnet, dia punya ni semua carbon fiber. Carbon fiber, carbon fiber, carbon fiber. Tengok carbon fiber. Semua carbon fiber.
ada 3 pintu. Tiga pintu. Ni limousine. Motor. Tengok dia pakai LB body kit. Tiba-tiba. Liberty Walk body kit. Okay, Baba punya plan, Baba nak beli kereta ni, lepas tu Baba pasang Liberty Walk punya body kit, lepas tu Baba bagi kat Jen. Kenapa tak plan? Dia tak suka. Suka hati Baba nak bagi kereta apa? Oh yo, tu turbo. Oh, bersihnya dia punya enjin. F100. Sekejap, kereta favourite Jet. Ten. Wow, SR apa? SRT. SRT kan? Chevrolet SRT. Mana ada lah Dodge lah. Okay, Baba silap. Dodge SRT. Okay, Baba malu. Dia tahu. Dia cantik. Wow. Dodge. Okay, ni kereta favourite Jet. Dia nak ke kereta ni? Kita buat holiday, kereta pergi holiday. Wow, cantik dalam dia. Holiday car. Tu, ni cantik Zat. Ni legend. Oh, dia letak bumbung dia dekat bawah, kat atas lantai. Okey, Baba dah tahu nak pergi laundry naik apa? Mana? Ayat tu kelakar. Baba nak naik ni pergi laundry. Wow. Mana? Papa pergi laundry naik tu. Oh, mana? Ni. Tak basikal. Kita dah habis dah Art of Speed. Habis kan? Tak. Dah habis kan Art of Habis Speed? tapi ada masalah besar sangat. Sekarang ada masalah besar. Dah habis Art of Speed. Best dapat tengok kereta lawa-lawa. Masalahnya wallet Baba hilang. Curi. Pasal dah drop. Baba ingat lepas semayang tu, lepas Baba pergi toilet, rasanya macam drop dalam toilet and ada orang lain masuk. Siapa yang tengah tengok ni? Siapa yang pakai baju warna putih? Seluar pendek warna biru. Dia dah announce kat polis. Dia ada jumpa. Atau abang kambing. Dia abang kambing. Tu. Abang kambing. Habis dah, hilang, lesak. Dah tak boleh buat apa, nak cari mana pun tak tahu. Tak apa, nanti birthday Baba kita beli something. Birthday Baba beli something? Pasal Baba hilang wallet? Ya. Kalau macam tu, Baba nak hilang wallet tiap-tiap hari? Tak boleh. Thanks for watching. If you like our video, don't forget to comment and subscribe.